Ni dia pesta Dota di dalam bilik 1706. Player dia Mahathir guna ada Slytherin Guard. Next player. Tak ada kerja lain kan. Dan teammate dia Zol guna Trellen Transpector. Dan Zrin tak main. Wah, depan ni satu crowd. Ini dia tak nak ambil video. Ni dia penentangnya Syafiq. Pasti dia mah bodoh. Menggunakan rig apa ni? Rig wari. Malas. Ha? Oh, rig war. Apa-apa. Dengan Syed menggunakan macam biasa. Kita mau bagi MS. Pendulum dia. Mari eh, dan Toha senyum sikit. Menggunakan Furion Storm Raid of Prophet. Eh, Nabi je. Kena tepe je kena nama. Dia nak kata apa? Peshwa tak main. Pas ni mesti. Mana Nazrin? Nazrin kehilangan. Ini boleh buat video cam tu. Nazrin, mai sini senyum sikit. Oi. How are you? Baik. Awak tak main. Tak reti nak main lah. Allah, tak reti lah sangat. Don't man. Ya, boleh lah.